السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'awatihi ila yu'middin amma ba'd faya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atih la'allakum tuflihun wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita semua dibangkitkan dalam kalangan orang yang bertakwa di akhirat kelak. Hidup sebagai seorang yang beriman, mati dengan husnul khatimah. Hidup aman damai di dunia dan bahagia di akhirat. Para jemaah sekalian, alhamdulillah pada hari ini 18 Oktober 24 15 Rabiul Akhir 46 tajuk perbincangan kita berbicara penuh hikmat budayakan kalimah tayyibah ucapan yang baik dan jauhi fitnah dan provokasi. Para jemaah sekalian Melihat kepada kecelaruan budaya Gaya berbicara Masyarakat kita pada hari ini secara lisan dan tulisan Yang semakin menggugat keharmonian Maka kan itulah perbincangan kita pada hari ini Tajuk yang besar ini Firman Allah Ta'ala <ترجوك> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الم تر كيف ضرب الله مثلا كلمه طيبه كشجره طيبه اصلها ثابت وفرعها في السماء maksudnya tidakkah engkau melihat wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana Allah mengemukakan satu perbandingan iaitu kalimah yang baik, ucapan yang baik, umpama sebatang pohon yang baik. Yang pangkalnya, akar tunjangnya tetap teguh di bumi, cabang pucuknya menjulang ke langit. Maka di sini Al Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala ketika menafsirkan ayat ini ayat ini dalam surah Ibrahim ayat 24, Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala Menyatakan ayat ini menggambarkan hakikat seorang Muslim Orang Muslim yang beriman Mempunyai akhlak yang mulia Yang terbit dari mulutnya kalimah ta'ibah Ucapan yang baik Tutur kata yang murni Ataupun ucapan tauhid yang dilaungkan, dilafazkan seumpama pohon yang subur sentiasa menghasilkan buah yang baik tidak kira musim sejuk atau panas malam atau siang begitulah resam seorang muslim amal baiknya sering kali diangkat dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala lantaran kebaikan yang sering lahir daripada keunggulan pekerti akhlak dan kepribadiannya yang begitu baik. Maka para jemaah sekalian, akhlak menerusi bahasa. Pertuturan dan ucapan yang baik adalah sangat mustahak. Kerana ia merupakan cerminan kepada umat Islam yang unggul. Kata orang tulisan kita, ucapan kita, bahasa kita, menunjukkan kepribadian kita. Umat yang bertamadun, umat yang berakhlak akan menatijahkan komunikasi dan muamalah yang harmoni antara individu orang perseorangan dan masyarakat sehingga wujudnya masyarakat yang baik sebuah negara yang membangun kadar jenayahnya tidak banyak penuh dengan rahmat dan kasih sayang di kalangan penghuninya. Jadi para jemaah sekalian, itu mukaddimah tentang perbincangan kita pada hari ini. Bila kita tengok kepada huraian para ulama Islam, kalimah tayyibah membawa beberapa makna. Kalimah tayyibah juga peringkat yang awal iaitu kalimatut tauhid. Ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, zikir-zikir itu dia panggil kalimah tayyibah. Dan kalimah tayyibah yang kita maksudkan juga dalam khutbah ini yang membawa maksud perkataan. Ucapan yang baik. Pertuturan yang harmoni. Perbualan yang memberi manfaat. Kata-kata motivasi yang menaikkan semangat nasihat kepada orang yang terjebak dengan mungkar dan maksiat dengan baik apa saja ucapan tutur kata termasuk zaman kita ini tulisan yang mendatangkan manfaat mendatangkan kebaikan untuk duniawi dan ukhrawi dunia dan akhirat beserta kemaslahatan kepada penuturnya juga memberi manfaat dan maslahah kepada orang yang mendengarnya yang berinteraksi dengannya itulah yang dikatakan satu kalimah yang penting dalam kehidupan kita ini banyak kata-kata hadis-hadis dan juga kata-kata pepatah yang menunjukkan bahayanya ucapan yang buruk Sebagaimana kita sering daripada sekolah rendah kita belajar kerana puluk santan binasa, kerana mulut badan merana, kerana ucapan seorang itu dihemban ke dalam neraka dan macam-macam perkataan lagi. Binasalah badan yang mulutnya berbicara tanpa kawalan dan pedoman. Kerana itu di antara ucapan yang sangat buruk di zaman kita ini Apabila berlakunya perkelahian di antara suami isteri, suami terus memberi amaran dengan lapak talak ataupun cerai. Hampir setiap masa minggu, walaupun kita bukan duduk di pejabat qadi, tapi ada je orang tanya soalan, apa hukum dia telah melapakkan kepada isterinya? Kalau kau buat gini jatuh talak. Kau keluar dari rumah, jatuh talak. Maknanya amaran-amaran yang diberi yang mengundang parah yang berterusan. Karena itulah saya sering nasihat kepada para jemaah kepada suami yang panah baran yang beking tak tahu kalu jangan guna perkataan itu apabila ber, ber apa ni, berkelahi dengan isteri gunalah perkataan lain yang lebih harmoni lebih selamat Jangan guna perkataan cerai, talak Kerana dia memberi impak, implikasi kesannya buruk kepada keluarga Buatlah apa-apa kata-kata Tak tahan juga nak kata juga Ambil apa ni, sudu ke pen ke gigit lah Biar berdarah bibi mulut Tapi jangan keluar perkataan cerai Kerana itu merugikan rumah tangga anda Jadi sewajarnya setiap muslim berhati-hati dan berwaspada terhadap bicara lisan dan tulisan apa lagi kalau menyebabkan tuduhan-tuduhan sepatah kita tulis menunjukkan orang yang kita tulis itu sesat jahat bahkan boleh terkeluar daripada ahli sunnah boleh bawa kepada murtad kita kata ini lagi dahsyat kerana dia terlibat dengan pegangan dan akidah orang kita nak berbeza-berbezalah nak satukan manusia tak akan satu di atas dunia ni wala yazaluna mukhtalifin tetapi jangan tulis jangan pangkah jangan buat poster-poster yang menunjukkan orang yang kita tunjuk ini sesat seolah-olah kita telah menjahannamkan dia seolah-olah kita telah campak dia ke dalam neraka jahannam ila jahannam wabi'sal masir kita kata ini perbuatan yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla walaupun dengan sepatah kalimah walaupun dengan uh, tulisan uh, kartun ataupun share tuduhan-tuduhan yang dibuat oleh orang tanpa bukti tanpa alasan yang kukuh Karena itu para jemaah sekalian dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi amaran dan peringatan supaya kita tidak terperangkap dengan mainan syaitan. Innal 'abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi laha bala yarfa'uhu Allahu biha darajat. Sesungguhnya seorang yang berbicara bercakap menulis suatu perkataan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla sekalipun tanpa disedarinya dia kata satu kalimah yang menyebabkan orang itu insaf daripada kejahatan dia kita ingat biasa ya contohnya orang ini berkelahi dua orang kita pergi gosok belakang dia kita kata saudara kita ni sama-sama Islam tak sedut kelahi lah sepatah kalimah tu boleh menyentapkan syaitan yang sedang mengganggu saudara kita yang merah mata nak kalak lagi tiba-tiba dia berhenti astagfirullah kalimatan wahidah telah mendamaikan dua orang yang sedang berkelahi Allahu akbar kita pergi dekat dengan orang yang bukan Islam cakap-cakap dengan dia minum air dengan dia akhir sekali kita kata saudara saya sayang awak ikutlah saya mengucap dua kalimah syahadah dia mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Dia telah masuk Islam Dengan satu kalimah yang kita ajar Besarnya pahala di sisi Allah Azza wa Jalla Karena itu Kita sebagai seorang Muslim bersikap positif Kita jangan rasa kalimah yang baik Yang tercampak ke dalam telinga Masuk ke dalam hati seorang Muslim Ataupun bukan Islam tadi Menyebab dia masuk Islam Orang ahli maksiat berhenti daripada maksiat Kita jangan rasa kalimah itu kecil dia mempunyai darjat mempunyai nilai di sisi Allah Azza wa Jalla yang membahagiakan kita di akhirat dan mengamankan kita di dalam dunia Allahu Akbar sebaliknya wa innal abda la yatakallamu bil kalimat min as-sakhati Allah la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam begitu juga seorang yang berbicara dengan suatu perkataan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala tanpa memikirkannya maka dengan perkataan itu dia dihumban ke neraka jahanam dengan sebab suatu perkataan di sini para ulama telah memberi contoh contoh seperti pengampu bila jumpa dengan pemimpin bukan bagi nasihat dia mengampu kerana nak mendapat tempat dan kedudukan ini walaupun sepatah kalimah Boh ni orang hebat. Sedangkan kawan tu buat zalim. La. Ataupun batu api. Batu api tak boleh cakap panjang. Dia pergi dekat dua orang nampak duk cakap baik-baik, tiba-tiba bila kawan tu tak ada dia bagi tahu. Mu baik dengan dia tu. Dia kata apa kau awak? awak? tak dengar. Cukup dengan batu api ni telah menyalakan suatu unggul api dalam jiwa seorang manusia yang akhirnya berkelahi dua orang ini juga akan dicampak dalam raka jahanam. Termasuklah perkataan-perkataan lain yang buruk yang menyebabkan mengundang perbalahan sesama Islam, yang menyebabkan kufurnya orang atau menjadi syiriknya orang dengan sebab perkataan itu, maka semua ini akan dihumban ke dalam raka jahanam wal iaz billah. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Kalimah tayyibah merangkumi perkataan yang berupa ayat-ayat al-Quran, kita baca Quran, ayat yang baik. Hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih daripada baginda Nabi kita lafazkan. Kita perdengarkan kepada masyarakat. Kita ajar kepada orang alah kalimah tayyibah. Ataupun zikir-zikir yang diajar kepada manusia. Lebih-lebih lagi kita ajar zikir yang maksur yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana baginda sallallahu bersabda, "Ahabbul kalami ilallah Di antara ucapan yang disukai oleh Allah Taala daripada hambanya empat perkataan. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Kita aja yang ni, kita ulang yang ni menyebabkan orang beramal dengan dia, besarnya pahala. Kalimah tayyibah. Lebih pendek daripada itu Nabi SAW beritahu Dua perkataan yang disayangi oleh Ar-Rahman Berat di atas timbangan Senang untuk disebut dengan lidah Subhanallah bihamdi Subhanallahil azim Ini kalimah tayyibah Jadi ajarah kepada masyarakat Zikir-zikir yang maksur Yang diambil dari Nabi SAW Tak perlu kita bertakaluf Menyusahkan diri Bagi cari zikir yang pelik-pelik Lepas tu duk takwil ayat sana, takwil sini so jadi jadi orang jadi harus kita kata kenapa menyusahkan diri sedangkan bacaan kita, amalan kita yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam cukup banyak kita je tak terbuat. Begitu juga dengan ucapan-ucapan naskirah, tazkirah, nasihat dan apa saja yang boleh mengingatkan manusia kepada Allah azza wajalla ini termasuk dalam kalimah tayyibah dan lain-lainlah perkataan yang baik yang menyukakan saudara seorang Islam. Sahabat kita ditimpa musibah, kita ucap takziah. Sahabat kita dapat nikmat, kita ucap tahniah. Semua perkataan yang baik. Para jemaah sekalian, ada pun perkataan yang buruk. Dilarang oleh Islam, dicela oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara ciri-ciri buruknya perkataan kalimah khabithah Iaitulah kata-kata yang mengandungi unsur yang keji Perkataan yang diharamkan Berbau lucah Perkataan yang nak mempersendakan orang Memfitnah Provokasi Atau memperlekehkan orang lain Semua ini perkataan-perkataan ini mengundang bala dari Allah Azza wa Jalla dan dia akan mendapat kemurkaan Allah. Dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa almu'min bitta'an wala al-la'an wala fahish wala bazi maksudnya bukanlah seorang mukmin itu orang yang banyak mencela kejar dia cela orang ya kalau boleh migropo orang suruh mengajar adab, suruh betulkan hati orang, dia mari duduk mengata ke orang tu orang ni. Orang-orang yang tak sependapat dengan dia dicela, dihina, dikeji di atas mimbar, di atas meja kuliah, kita kata ini cukup dahsyat. Wala la'an bukan seorang mukmin suka melaknat orang dan berperangai keji dan mengucapkan perkataan buruk itu bukan sifat umin hadal hadir rawahu tirmizi bisanadin sahih Para jemaah sekalian, realitinya Umat Islam pada hari ini telah dilanda dengan pelbagai krisis Antaranya krisis moral dan akhlak Banyak terzahir ketika berinteraksi di media sosial Tulisan yang pelik-pelik Share yang macam-macam Meskipun akhlak merupakan salah satu trust dalam kehidupan bersyariat seorang Muslim Malangnya budaya barat dan arus dunia moden telah banyak mempengaruhi gaya pertuturan dan perilaku umat. Kini kita bagaikan sudah terbiasa, bahkan dengan sengaja menyebarkan kenyataan berbau fitnah, tuduhan tanpa asas, memperlekeh dan mempersendakan, membuat provokasi kepada orang yang kita tak suka, menggunakan perkataan keji, makian dan berunsur lucah, sama ada cara berhadapan melalui media cetak, media elektronik ataupun media sosial serta saluran-saluran lain yang ada di atas dunia ini, kita boleh tengok penuh dengan caci maki, maki hamun, perli-memerli, tuduhan-tuduhan, kutuk-mengutuk dan berbagai-bagai lagi senarai yang panjang untuk kita sebut di sini. Para jemaah sekalian, dengan fenomena yang buruk normalisasi maksiat di alam nyata di alam maya ini kita seolah-olah terlupa bahawa malaikat belum pencin ini ucapan saya yang saya sebut kepada para jemaah malaikat belum pencin betapa semua ucapan kita tulisan kita catatan kita share yang kita buat forward yang kita buat semuanya bakal dipersoalkan dan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak sebagaimana firman Allah Taala dalam surah Qaf ayat 18. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tidak ada sebarang perkataan yang dilafazkan atau perbuatan yang dilakukannya melainkan ada di sini malaikat pengawas yang sentiasa sedia menerima dan menulisnya. Surah Qaf ayat 18 kerana itulah saya beri peringatan kepada para jemaah, malaikat perlu pencin maknanya malaikat mencatat menulis apa yang kita kata manusia yang bahagia manusia yang membaca suratan amalannya di akhirat esok dengan baik manusia yang celaka manusia yang menerima suratan amalannya dengan penuh kecelakaan dan kecacatan kata ahli fikir suratan amalan yang kita nak baca di akhirat kitalah penulisnya Sewajarnya sebagai seorang muslim kita hendaklah menjadikan akhlak Islam sebagai budaya dan cara hidup kita. <coughs> Hargai nikmat Islam dengan kembali mengamalkan ajarannya. Kita bertanggungjawab mendalam, mendalami ajaran agama, memperbaiki diri dan mengamalkan akhlak mulia pada setiap masa. Kita juga dituntut untuk mendidik isteri dan anak-anak agar mem, dan murid-murid kita agar membudayakan kalimah tayyibah berbicara dengan baik dalam keluarga serta dikembangkan kepada masyarakat sama ada fizikal ataupun maya inilah bukti kesyukuran terhadap anugerah agama Allah agama yang Allah anugerahkan kepada kita para jemaah sekalian Para jemaah yang dirahmati Allah taala beberapa saranan dapat kita rumuskan di akhir khutbah ini yang pertama. Perkasakan kalimah taibah. Sebarkan perkataan yang baik merupakan suatu tuntutan agama. Ia merupakan nilai akhlak, etika dan moral diri, moral bangsa dan negara yang perlu diamalkan dan dibudayakan dalam masyarakat. Jangan cakap bohong, cakap betul. Berjanji ditunaikan, keluarlah perkataan yang baik-baik. Jangan duduk buat benda yang huduh yang kedua budayakan kalimah tayyibah dalam berbicara dan berinteraksi secara lisan atau tulisan kita rindukan kehidupan bermasyarakat yang penuh kasih sayang saling menghormati dan menjalani keharmonian yang ketiga hindari perkataan-perkataan buruk dan tercela yang bercanggah dengan identiti umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini Kembalilah keindahan budi pekerti yang dianjurkan oleh Islam dalam hidup kita. Mudah-mudahan kita selamat di dunia, aman di akhirat. Dapat hidup di atas dunia dengan penuh harmoni, mati dengan husnul khatimah, layak mendapat syafa'at Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat dan dipandu ke dalam syurga Jannatin Na'im. Para jemaah sekalian, jaga tutur kata dan tulisan. Kata Imam Abu Ja'far Al-Baqir rahimahullah silahul liam qabihul kalam senjata orang yang hina ialah ucapannya yang kotor maknanya bila kita tengok orang ni bercakap dengan keluar perkataan-perkataan yang buruk maka orang tu kita tahulah orang yang tidak berakhlak sebab dalam Islam ni ada adab menegur ada adab memberi nasihat termasuk dalam bidang agama sebagaimana kata Imam Malik rahimahullahu ta'ala Iza ra'aitar rajulu yudafi anil haqi fayashtumu wa yasubu wa yagdab fa'alam annahu ma'lulun niyah. Jika engkau mendapati seorang yang membela kebenaran dengan cara memaki, mencela dan melaknat, maka ketahuilah bahawa orang tersebut mempunyai masalah daripada niatnya. Walaupun dia nak betul benda yang betul, tapi dengan bahasa yang buruk, kita kata ada masalah. Kerana sungguhnya kebenaran itu tidak memerlukan kepada perbuatan yang sedemikian. Kebenaran itu apabila ianya disampaikan sudah cukup untuk orang menerimanya. Kerana itulah saya sering mengulas kata-kata Imam Malik rahimahullah yang mulia ini. Jaga adab dan etika ketika memberi teguran, komen atau kritikan. Ikhlaskan niat untuk membetulkan keadaan bukan menjatuhkan sesiapa ataupun mengeruhkan suasana para jemaah pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyakkanlah selawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima